Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya uh, dan kumpulan saya akan membentangkan tajuk di bonus kod program uh, untuk subjek kemahiran interpersonal dan kemahiran berfikir. Jadi kumpulan kami terdiri daripada enam orang ahli yang pertama uh, Nurul Husna yang kedua saya sendiri. Nurana Syuhamiti Zakaria. Yang ketiga uh, Nabilah, yang keempat Tengku Anis, yang kelima Maisarah dan yang terakhir uh, Hikmah. Pertama saya akan membentangkan tentang pengenalan uh, berkaitan dengan tajuk di um, bonus code program. Okey baik seperti yang uh, diketahui pendidikan merupakan tunjang utama pembangunan dan sosioekonomi sesebuah negara. Setiap individu, tidak kira muda atau tua, uh, kaya ataupun miskin, uh, mempunyai hak untuk mendapat pendidikan. Setiap orang memiliki keupayaan dalam membangunkan minda uh, untuk menjadi lebih cemerlang, tidak kiralah individu itu uh, berumur lima tahun ataupun 95 tahun. Okay, jadi sebagai inisiatif dalam mewujudkan sesebuah masyarakat yang berdaya saing, berpandangan jauh ke hadapan dan seterusnya menyumbang kepada pembangunan dan kemajuan negara Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan 6 uh, alat berfikir iaitu yang dipanggil sebagai Six Sticking Heads uh, yang diterapkan dalam proses pendidikan uh, Hal ini kerana setiap uh, modal insan merupakan aset yang berharga bagi negara dalam memastikan pembangunan negara Ok uh, Enam topi pemikiran ni dikenai di diperkenalkan oleh uh, seorang cendekiawan, ahli pemikir dan penulis terkemuka yang berasal daripada Barat bernama, bernama Edward De Bono. Six Thinking Hats ni dikena uh, di pada tahun 1991. Alat uh, berfikir sistematik dan uh, berstruktur ini mengkhususkan kepada penggunaan kaedah penggunaan berfikir secara paralel iaitu dengan melihat sesuatu perkara dari keperbagaian sudut dan masa, menyelesaikan masalah dan membuat solusi yang terbaik. Okay, secara ringkasnya pendekatan ini diwakili dengan enam warna yang berbeza. Setiap satunya mewakili gaya berfikir yang berbeza antaranya ialah Topi putih melambangkan uh, pandangan yang jelas dan minda yang terbuka yang mana uh, disertai pemikiran yang nitra yang bersumberkan fakta semata-mata. Topi merah melambangkan emosi yang tidak memerlukan sebarang pemikiran dan logik. Topi hitam pula menekankan kepada pemikiran yang negatif tetapi bukan pandangan yang salah uh, sebagai satu langkah berjaga-jaga. Aa, akan cabaran dan kesukaran yang akan aa, terjadi manakala topi kuning pula mewakili pemikiran yang positif seterusnya topi hijau menunjukkan kepada pemikiran kreatif dan akhir sekali topi biru sebagai ketua yang mengawal dan membantu aa, dalam menyusun dan menambah baik proses kognitif jadi keenam-enam topi ini penting untuk diterapkan dalam pendidikan dalam pembentukan pemikiran yang kreatif dan kritis untuk generasi pada masa kini uh, seterusnya saya serahkan kepada sahabat saya untuk meneruskan pembentangan seterusnya kajian lepas beberapa kajian menunjukkan keberkesanan pendekatan uh, berasaskan pemikiran seperti program kod uh, dan enam topi pemikiran Uh, Chun dan Fu 2024 uh, membuktikan kaedah ini um, meningkatkan pemikiran kritikal pelajar IPT. Menesis ETL 2022 pula berjaya uh, menerapkan pendekatan yang sama uh, dalam program anti buli, um, membentuk empati dan pemikiran dari pelbagai sudut. Kajian uh, Kajian Stokhov ETL 2019 menyokong penggunaan peta minda dalam menjana soalan berkualiti. Ilengov 2022 mengenal pasti strategi uh, mengenal pasti strategi uh, pengajaran KBK serta cabarannya manakala Azizi dan Roslinda 2021 mendapati uh, pelajar uh, bersikap positif uh, terhadap pelaksanaan uh, KBAT iaitu KBAT uh, secara keseluruhannya pendekatan ini uh, berkesan tetapi memerlukan sokongan guru uh, uh, kurikulum dan sumber Terima kasih kepada rakan saya atas penerangan yang sangat jelas sebentar tadi. Seterusnya, saya, Maisara binti Zakaria akan meneruskan uh, pembentangan dengan menghuraikan tentang apakah itu KOD program dalam konteks pendidikan. Saya akan mulakan dengan pengenalan. Apa itu KOD? KOD ataupun Cognitive Research Trust ialah satu program yang diperkenalkan oleh Dr. Edward uh, D. Bono. Program ini bertujuan untuk mengajar pelajar uh, berfikir secara tersusun, uh, kreatif dan kritikal dalam menyelesaikan pelbagai masalah dan membuat keputusan dalam kehidupan seharian serta pembelajaran. Objektif kod pula untuk membantu pelajar um, berfikir lebih luas dan juga mendalam. Ia memberi peluang kepada pelajar untuk meneroka idea, mempertimbangkan semua sudut pandang dan uh, membuat penila penilaian yang seimbang sebelum mengambil tindakan. Seterusnya, struktur program. Uh, program ini dibahagikan kepada enam siri utama. Antaranya ialah Braid, Creativity dan Action. Ha, setiap siri mengandungi uh, 10 pelajaran pemikiran yang boleh uh, diaplikasi dalam pelbagai situasi dan uh, subjek pembelajaran. Seterusnya, alat pemikiran kod. Dalam kod terdapat beberapa alat pemikiran yang digunakan untuk memimpin pelajar. Antaranya PMI, CEF, OPV, CNS dan juga FIP. Okay, alat ini bantu pelajar menilai sesuatu isu secara kritikal dan juga objektif. Untuk manfaat pendidikan pula, uh, kepada dua iaitu pelajar dan juga guru. Okay, kelebihan untuk pelajar iaitu pelajar didedahkan kepada kod lebih cenderung untuk berfikir secara mendalam dan tidak bergantung kepada hafalan semata-mata. Mereka juga lebih uh, berani menyuarakan pandangan, mampu memberi hujah bernas dan terbuka memberi pendapat, uh, terbuka menerima pendapat orang lain. Bagi guru pula, Kod memberi satu uh, kaedah pengajaran yang sistematik dan mudah dilaksanakan. Uh, ia membantu guru membina uh, pelajaran berasaskan uh, kemahiran berfikir uh, dan memupuk penglibatan aktif pelajar dalam bilik darjah. Uh, secara keseluruhannya, kod ialah satu pendekatan pengajaran yang berkesan dan praktikal. Ia bukan sahaja meningkatkan cara belajar, uh, uh, cara pelajar berfikir, malah membantu guru mencapai objektif pengajaran dengan lebih berfokus dan bermakna. Sekian itu sahaja pembentangan daripada saya. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Saya Nuriquah Matin Masa'at. Saya akan membentangkan mengenai kepentingan Cognitive Research Trust Program terhadap sistem pembelajaran. Yang pertama adalah CORT ini aa, memberi pendekatan pemikiran secara sistematik. Dengan adanya tujuh peringkat pemikiran dari kehas dalam modul CORT membolehkan para guru dan pelajar untuk menganalisis masalah dari pelbagai sudut. Hal ini kerana mereka boleh memecahkan masalah yang kompleks atau topik-topik yang kompleks kepada bahagian-bahagian kecil. Contoh teknik yang boleh digunakan adalah PMI iaitu plus minus interesting. Plus, pelajar uh, boleh mengakses maklumat secara pantas. Minus, lakunya uh, gangguan untuk Interesting adalah aplikasi pembelajaran secara interaktif. Dengan adanya teknik-teknik CORT dapat membantu pelajar membuat keputusan secara objektif dan rasional. Seterusnya adalah menggalakkan kreativiti dan pemikiran lateral. Sebagai contoh, dalam modul COIT 4 iaitu ketika tinggi dan argument, uh, pelajar merasang, guru boleh merasang pemikiran kritis dan kreatif. Sebagai contoh, pembincangan kumpulan sebagai aplikasi COIT keempat. Uh, soal jawab yang dijalankan di dalam kelas boleh menggalakkan idea di luar kotak samping meneroka pensai inovatif dan bukan konvensional. Dan kepentingan seterusnya adalah kemahiran penyelesaian masalah yang boleh berasaskan modul COIT. Sebagai contoh, pengaplikasian COIT 1 iaitu pengembangan pemikiran. Uh, pelajar boleh menilai isu daripada pelbagai sudut secara sistematik. Manakala pengaplikasian COIT ke-6 iaitu tindakan, pelajar boleh memfokuskan kepada aplikasi pemikiran dalam situasi sebenar samping menekankan perancangan dan tindakan sesuai oleh itu penggunaan-penggunaan uh, COIT dan sistem pembelajaran dapat meningkatkan kemahiran membuat keputusan pelajar jadi lebih matang. Seterusnya saya akan menerangkan berkenaan dengan bagaimanakah pelaksanaan kod program di dalam uh, kelas. Uh, untuk pelaksanaan kod program di dalam kelas terbahagi kepada enam item utama iaitu berkaitan dengan uh, teknik pemikiran luas, teknik pemikiran fokus, teknik pemikiran kreatif, teknik pemikiran uh, analytical, uh, teknik pemikiran perancangan dan juga teknik uh, pemikiran penilaian. Masing-masing uh, mempunyai peranan masing-masing dalam uh, pelaksanaan uh, aktiviti di dalam kelas. Jadi saya akan memberikan fokus kepada tiga teknik pemikiran iaitu teknik pemikiran luas, teknik pemikiran fokus dan juga teknik pemikiran kreatif. Bagi teknik pemikiran luas, teknik pemikiran luas ini dia mampu membantu murid dalam melihat sesuatu isu ataupun masalah Uh, dan juga membantu murid sebelum membuat sesuatu keputusan. Sebagai contoh, guru akan memperkenalkan uh, satu peta pemikiran iaitu mind mapping uh, yang mampu untuk membantu murid-murid dalam menyusun idea uh, secara visual. Kesannya, kesannya adalah murid dapat melihat uh, satu hubungan dalam pelbagai idea. Yang kedua adalah teknik pemikiran fokus. Teknik pemikiran fokus ini mampu memberi perkembangan kepada murid dalam menilai elemen-elemen dalam masalah yang lebih penting dan juga sesuai. Sebagai contoh dalam sesi PDP bagi subjek sejarah, murid akan diminta untuk memilih satu peristiwa Uh, yang mempunyai pengaruh yang kuat dan juga murid perlu menjelaskan apakah sebab-sebab peristiwa itu dan apakah peristiwa itu mempunyai kepentingan lebih daripada yang lain. Dan yang ketiga adalah teknik pemikiran kreatif. Teknik pemikiran kreatif ini menggalakkan murid untuk berfikir secara kreatif dan dapat menghasilkan idea-idea baru yang lebih inovatif. Guru menggunakan uh, teknik batu loncatan iaitu random word dalam teknik pemikiran kreatif ini. Uh, tujuannya adalah untuk menghasilkan idea yang lebih kreatif dan juga kritis. Sebagai contoh, murid akan menggunakan perkataan rawat seperti kreativiti, uh, reka bentuk dan juga teknologi dalam memikirkan bagaimanakah penyelesaian dalam masalah alam sekitar. Dengan teknik ini, sebenarnya uh, akan memberikan satu buah fikiran baru kepada murid. Bagi pelaksanaan teknik pemikiran kod program di dalam uh, pembelajaran ini, sebenarnya uh, sangat membantu guru-guru uh, dalam merancang dan menjalankan sesi PDP yang akan berlaku di dalam kelas. Baiklah, okay, uh, saya Tengku Anis binti, binti Hussein Saya akan membentangkan uh, slide kesimpulan secara keseluruhannya bagi kajian yang bertajuk di bonus cop program di mana secara uh, keseluruhannya cop program uh, membina kemahiran ber berfikir secara kritis dan kreatif dalam kalangan pelajar dan uh, cop program ini juga uh, menekankan beberapa teknik pemikiran uh, seperti CAF iaitu consider All factor PMI iaitu plus minus interesting dan juga OPV iaitu other people's field. Kod uh, program ini uh, telah memberi uh, kesan yang positif dalam proses PMP terutamanya membantu pelajar dalam membuat kesan yang bijak, menyelesaikan masalah secara sistematik dan juga membantu pelajar dalam memahami pelbagai perspektif dan dalam uh, konteks pendidikan abad ke-21 pula kok program ni uh, membantu uh, pelajar dalam memperkayakan lagi pembelajaran dan pembangunan sahsiah pelajar itu sendiri uh, selain daripada itu guru juga berperanan penting dalam menerapkan kok program ni dalam uh, proses pengajaran murid uh, akan jadi lebih reflektif empati dan juga objektiflah uh, apabila kok program dilaksanakan Gabungan uh, KBAT dan kod uh, program uh, telah memberi kesan yang positif di mana uh, ia meningkatkan pencapaian akademik pelajar dan pelajar-pelajar uh, juga lebih berdaya saing dan bersedia hadapi cabaran global. Bagi uh, cadangan penambahbaikan kod uh, program perlu diterapkan secara lebih meluas dan lebih berstruktur dalam uh, kurikulum terutamanya secara rumus secara rumusannya untuk kesimpulan akhir pemikiran boleh diajar dan dilatih melalui strategi tersusun seperti kod di mana ia menyumbang kepada pembentukan generasi pelajar yang inovatif, rasional dan juga yang lebih bertanggungjawab.